Bus kembali. Festival Seni Antarabangsa Kuala Lumpur atau Diversity 2015 menjadi platform meraihkan pelbagai cabang seni tanah air dan juga antarabangsa. Lebih istimewa, festival selama sebulan yang mengangkat jurus seni muzik, komedi, tradisi, tarian dan sastra itu diadakan sempena Hari Kebangsaan 2015. Dalam majlis pelancarannya pada Isnin, hadirin dipersembahkan dengan pameran dan pertunjukan antaranya seperti seni visual artistik, deklamasi puisi, rutin tarian, pelbagai genre dan muzik. Menurut pengarah Diversity 2015, Datin Sunita Rajakumar, orang ramai boleh menikmati karya seni itu di 30 lokasi sekitar Kuala Lumpur dengan 100,000 tiket ditawarkan. Festival itu disertai seniman dari 26 negara termasuk Indonesia, Thailand, Myanmar, India, Korea, Amerika Syarikat, Australia dan New Zealand. Majlis tersebut turut dihadiri Perdana Menteri Datuk Sri Najib Razak dan isteri Datin Sri Rosmah Mansor. Namun katanya dia akan dilahirkan untuk